بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Selamat sejahtera. Hari ini saya nak sharing sikit pasal CQG Desktop. Okey, ada ramai yang bertanya kepada saya bagaimana nak set up CQG Desktop ni dan bagaimana nak menggunakannya dengan cara yang mudah. Okey. Jadi hari ini saya sebenarnya sudah ada video-video saya yang pendek-pendek di YouTube. Tetapi mungkin tak berapa lengkap. Hari ini saya lengkap dan saya rangkumkan dalam satu video dengan menggunakan CQG demo. Okey. So, yang pertama, jika kita dah ada CQG Live ID, okay, kita pergi kepada link ni. Okay. Jangan pilih yang demo lah. Yang pilih yang biasalah. Kalau you dah masuk ke link ni, just pilih live lah. Okay. Yang ni sebab saya dah klik demo. Okay. Dan siapa yang nak request demo, boleh request a demo account kat sini. Isi nama, isi email. Nanti dia bagi satu minggu untuk test. Okay. So demo dengan live tak ada beza. Kecuali demo tak ada beberapa produk. Okay, macam CPU tak ada, macam platinum tak ada. Tapi live yang mana ada, adalah. Ada CPU, ada platinum, ada semua. Okay. Jadi walaupun demo tak ada semua produk, tetapi kita nak dapatkan gambaran macam mana menggunakannya. So tak ada masalah kat sini, kita menggunakan demo. Okay. Jadi first, bila dah masukkan login ID you dan password, just log on lah. Okay. On. Untuk pertama kali log on tu dia memang lambat sikit. Okay. Okay, dah masuk. So dia ada serabut lah kat sini. Macam-macam lah, apa-apa entah yang demo-demo ni punya keluar kan. So dekat sebelah kiri ni, anda boleh kecilkan bila tekan yang garis-garis ni, expand sidebar ataupun anda close sidebar. Okay, bila anda expand, dia ada berserabut lah, banyak yang dah tersedia. So bagi saya, you jangan serabut dengan benda-benda ni. Dia kau nampak macam complicated lah, susah lah dan sebagainya. You just delete je, buat baru nanti. Buat baru, delete page ni. Close and don't save. Close, delete, delete, delete. Serabut-serabut pun otak ni tak nak lah. Okay, delete. Okay, ni semua delete. Ni tak apalah, ni biarlah. Kalau nak untuk tunjukkan. So okay, kita macam kalau kita pergi home kan, dia ada macam ni kan. Okay, kita create je baru. Biar je lah yang atas ni. Nak delete pun delete je lah pun boleh, tak ada masalah. Delete empty page. Okay, ni kita nak buat empty page ni. Kita buat position. Tajuk apa? Position dan summary. Simple. Okay, position dan summary. Okay, kosong. Dia kata there are no widget on this page yet. Add widget. So add lah widget. Okay, apa yang perlu kita add? Yang pertama, kita nak susun macam mana gambaran dia, macam mana bila kita ada position, nak tengok dekat mana dan sebagainya. So saya tak nak isi chart dekat sini sebab kalau you isi chart, limited. Kalau especially kalau you punya screen kecil, nanti serabut banyak benda dalam satu page serabut. Chart buat kat page lain dengan tempat order. So order ni anda kena buat jugalah sebab yang dekat sini, page ni, order kena masukkan juga sebab penting. In case of emergency, you sedang nak klik. Okay, so kita akan pakai order yang jenis-jenis. So kat sini kita akan buat lah crude light oil. Okay. Lepas tu kita nak tambah lagi, macam mana nak tambah lagi? Ni, dekat button plus ni je kita tambah. Okay, kita tambah dekat button plus ni. So bila kita tambah, dia ada banyak option, add widget. Apa benda kita nak tambah? World clock ke 3D quotes ke, so terpulang. Tetapi yang saya suggest untuk memudahkan kita nak trade ni, tambahlah benda-benda yang perlu. Okay, contoh quote spreadsheet. Okay, so kat sini tak ada apa-apa nak kena pilih-pilih, kita buat je new list. Okay, new list, ambil CLE, ambil ZLE, cukuplah dua contoh. Okay, kalau ada SPO masukkan MPO, kalau ada platinum masukkan PLE, tak ada masalah. So cukup dua contoh kat sini, dia masuk. Okay, dia jadi macam ini je. Okay, last done dia. Trade.
trade pula apa last trade price lah, betul lah, bid ask dengan change, okey, berapa naik atau berapa turun. Okey, dekat sini sikit information dia, kalau anda nak tambah, tambah dekat ni lah, nampak ni titik-titik ni, view and manage widget option. So anda tambah lah, pergilah dekat manage column, pergi kepada column, anda nak tambah apa bagai segala macam segala benda pun tak ada masalah. Tetapi kat sini saya suka tambah bahagian volume lah. Okay, volume of the last volume total, today's total contract volume. Okay, add and close. So kat sini you tahulah anggaran lebih kurang volume berapa. Okay, so yang ni anda nak colorkan ke apa ke, terpulang lah, nak change color kepada biru, air laut ke apa ke, terpulang. Yang tu tak ada, tak penting lah macam tu. Okay, so header ni you boleh tarik, nampak? You boleh drag, nak letak kat bawah, nak letak kat tepi dan sebagainya. Okay, so kalau saya, saya letak kat tepi lah. Sebab saya tak nak ganggu yang bahagian order ni. Okay, so saya akan letak kat tepi. Okay, saya letak kat tepi. Yang bahagian 2 ni penting. Sebab kalau saya klik ZLE, saya klik soya, order dekat sini dia tak berubah. Dia maintain crude oil. So macam mana tiba-tiba kita kelang kabut nak kini untuk soya. Sebenarnya right click je, buy atau sell, dia akan keluar lah. Macam ni juga, tak ada masalah pun. Okay, ataupun you pakai order biasa. Okay, nampak? Bila you right click, you boleh buy and sell. You click buy and sell, dia akan keluar order trade ataupun HOT, hybrid order ticket yang lain. So you boleh kerja nak letak kat tepi ni untuk soya, nak letak dekat, sorry, nak letak pula yang tepi ni untuk apa, crude oil, ada sesuatu. So macam tu lah. Tetapi kita nak lebih mudah, nak praktikal, tak nak right click ke apa semua, buat je widget ni. Nampak ni ada link widget. Link widget yang bulat ni. So bila saya katakanlah saya klik purple, dekat sini pun saya klik purple. Okay, bila saya klik purple, saya klik kat sini soya, dekat sini pun akan jadi soya. Dia link, dia dah link. Bila saya klik crude oil, dekat sini pun akan jadi crude oil. Sama juga dengan benda-benda lain yang kalau anda ada link lain lah. Okay, so ini kita close sidebar dulu, bagi nampak ruang yang besar. Okay, lepas tu apa yang perlu nak tambah? Tambah lagi kita punya order. Okay, order. Ni order. Segala macam order ada kat sini. Buy order, sell order, buy limit, sell limit, market ke apa yang dah fill, yang rejected, yang you cancel, semua ada. Okay, lepas tu tambahlah pula working order. Sebab bila order saja dia terlalu banyak. Anda kadang-kadang nak tengok working order saja. Apa maksud dia working order? Working order ni order yang berada di dalam market, yang queue di dalam market, yang hidup. Okay, maksud hidup kat sini, kalau kena dia boleh tutupkan position anda dan juga dia boleh buka position. Okay, maksud dia macam tu lah. Okay, dia working order, order yang sedang bekerja. Okay, yang ni semua ada. Okay, yang tu order yang sedang bekerja. Jadi tambah apa lagi? Nak tambah order fill. Kalau tambah order fill, dia tunjuk yang mana order yang dah match saja. Buy yang dah match, sell yang dah match. So bagi saya tak perlu cancel order. Satu lagi nak tengok yang cancel saja. Bagi saya tak perlu cancel pun, saya boleh tengok dekat dalam order. Order fill pun saya boleh tengok dekat dalam order. Order working bagi saya penting. Sebab kalau saya nak amend position, kalau saya nak cancel, kalau saya nak apa, nak tutup position, semua boleh. Dekat saya, kalau saya amend order, apa-apalah semua masuk ke dalam ni. Senang saya nak tengok. Order working, yang kena dalam order. Order working ni untuk, macam saya cakap tadi, dia yang queue. Yang queue, yang you nak amend order, nak cancel, senang. You nampak order tu terus. Tak perlu nak cari-cari. Okay. So, apa lagi saya akan masukkan open position. Okay, open position ni saya tak nak serabut letak kat atas ni, saya akan letak kat bawah. Okay, supaya nampak asing. Okay, yang ni bahagian order working. Open position kat bawah ni. Open position, simple. Macam nama dia lah. Kalau you ada position, you boleh nampak lah open position. Contoh kat sini, buy market satu. Faham? Okay, ada fee report. Order position keluar tak? Keluar. Okay, working order tak ada.
Sebab you tak buat TP. Contoh anda buat TP, anda klik satu, anda buat TP, place order. Order working akan keluar. Bila anda buka order, ini pun satu lagi, kalau keluar yang bulat-bulat ni, pergilah kat tepi ni. Ambil, jangan ambil bubble chart, ambillah spreadsheet. Dia baru keluar macam ni. Okay. Bila anda pergi kat order, dia ada yang fill tadi, dia ada yang working tadi. So macam order working, you nak cancel, you cancel order. You nak amend, you amend. Price, modify, okay, simple je. Okay, you nak tutup order, you boleh liquidate. Dia apa maksud liquidate? Liquidate, you tutup sahaja position anda, tapi anda tak cancel working orders. Tengok ya. Working order maintain, position dah tutup, dia dah tutup. Open position dah tak ada. Okay, kat mana nak tengok order yang dah buka dan tutup tadi? Dekat sini anda perlu tengok dekat. Tambah lagi satu, dipanggil purchase and sales. Okay, purchase and sales anda boleh nampak. Oh, ada buy, ada long, ada sell. Okay, tak ada profit, tak ada rugi. So bila anda klik dekat sini, anda nampak, oh aku buy 6279, aku sell 6279. Okay, settle. So open position dah tak ada. Dekat atas ni, nampak tak? Ada order satu. Inilah order dia. Okay. Kalau anda ada position, contoh masuk boleh ada position, masuk buy. Nampak dia tulis order satu, position satu. Satu apa tu? Satu L, satu long. Dia bagi tahu lagi dekat atas ni. So clear. Okay, macam saya cakap tadi, kalau kita liquidate, working order dia tak cancel. Tapi kalau kita go flat, dia akan beritahu cancel all working and park order. Park order ni order yang parking kat tepi kalau you pakai bracket order. Itu kemudian. And liquidate open position. Okay, saya cakap go flat, dia tutup position, dia akan cancel working order saya. Senang, simple dah, tak ada apa lagi. So bila you tengok kat atas ni, tak ada order, tak ada position. Senang. Senang tak? Senang. Bagi saya senang. Okay, bila tengok kat sini, okay, dah ada dua. Okay, satu buy, satu sell, satu buy, satu sell. Okay, settle. Lepas tu, anda juga boleh buat macam ni. Tambah lagi satu, account summary. Okay, account summary anda yang macam ni. Okay, nak visual account summary pun boleh, tapi saya tak berapa gemar lah yang visual ni. Visual ni dalam bentuk macam ni lah. Tengok pun pening sikit. Saya suka yang macam ni. Okay, USD, USD. Kalau kita yang ada RM nanti live nanti boleh buat. RM tambah USD sama dengan berapa RM pun boleh, tak ada masalah. Okay, ini very simple lah, tengok lah. Kalau tak tahu apa juga, baca lah kat tepi-tepi ni. Bila anda gerakkan cursor anda, dia akan tunjuk open trade equity, oh unrealized profit and loss, balance, oh balance kita, total account balance, equity, INLV, okay, net liquidate value of current, macam equity lah. Okay, so simple je yang you perlu tengok. Quotes ni, kalau you nak tengok quotes, kalau nak ubah tempat je lah, nak ubah contract, nak ubah apa nama order, nak kepada komoditi yang lain, produk yang lain. Order, tengok kat sini. Working order, tengok kat sini. Open position, tengok kat sini. Purchase and sales, account summary. That's it. Ini je information yang anda perlukan. Tak perlu pening-pening pun. 3-6 benda je. Okay? Cuma tak masuk chart je lah lagi ni. Okay? Dengan kena belajar order. That's it. Very simple sebenarnya. Lepas tu, apa tadi saya nak tunjuk lah. Saya ingat satu benda tadi. Saya dah ingat. Okay, macam tadi saya dah tunjuk go flat dengan liquidate position. Okay, so sekarang ni saya nak buat, contohnya saya buy market, saya ada position. Okay, satu long. Okay, saya ada position. Ni fill pot, tutup dulu. Okay, so okay, nampak air kat sini. Kenapa dia tu jadi negatif 20? Sebab dia campur semua ni dengan anda punya losses yang dah tutup tadi ni. So jangan pelik. Kenapa negatif 40? Sedangkan aku baru loss sepatutnya 20. Macam ni. So yang ni yang anda nampak dekat sini, dia total for the day punya. So, kalau anda tutup negatif 30, 30 lah anda losses on that day. Kalau dia positif 100, maknanya 100 lah anda untung pada hari itu, termasuk apa yang anda dah tutup sebelum tu. Okay. Kalau anda tak nak confuse, sebab kat sini benda ni kadang-kadang ramai orang confuse. Dia ingat bila yang ni adalah position untuk profit position dia yang baru saja. Tak. Okay, tak.
Yang nak tengok open position anda yang betul-betul, tengok dekat sini. Open position. Tengok. Sini negatif 30, sini negatif 40. So jangan confuse. Okay. So dekat sini 20, kat sini 30. Alright. Kalau anda overnight lagi, nanti anda pening. Okay. Kalau overnight position macam kita biasa pakai je trader ke, pakai apa-apa sistem sekalipun, overnight ni dia akan bawa position anda. Contoh semalam anda ada overnight position. Okay, anda bawa ke hari ini. Dan pada masa yang sama, overnight tu anda dah tutup. Lepas tu anda buka balik trade, buka trade. Semalam tu anda bawa overnight position buy, satu buy. Okay, anda trade, buat day trade banyak-banyak. Lepas tu anda buy lagi satu, overnight lagi balik. Jangan ingat overnight tu anda dah tutup. Yang masa mula-mula anda buka position untuk day trade tu, dia konsep dia, day trade dia akan settle dulu. Overnight yang satu tu, yang semalam punya tu, dia akan bawa balik ke depan harga dia tu, price dia tu. So it doesn't matter, dia sama je. Yang penting anda kena tahu tengok open position, anda tahu tengok statement. Kalau tak sure, tak faham, tanya saya. Sebab benda ni ramai je tanya saya. Kenapa dia jadi macam ni? So bila saya explain, oh, dia baru faham. Okay, the concept is very simple. Actually, kalau kita faham lah. Okay, kalau tak faham, nampak macam complicated. Itu je. Okay. So, okay, yang ni macam mana nak tunjuk tadi? Okay, kalau ni saya tak ada, ni tak ada working order eh. So, bila tak ada working order, bila anda nak go flat, tak boleh. Ada orang tanya saya, kenapa nak go flat? Tak boleh, go flat tak boleh. Dia punya go flat tu jadi kabur. Saya tak boleh nak tekan go flat. Memang betul, sebab go flat, position, apa nama, untuk menggunakan button go flat, anda perlu ada order working yang hidup. Kalau tak ada order working, anda tak boleh tekan go flat, anda liquidate je lah. Sebab function go flat, anda liquidate position dan cancel working order. Tapi bila anda tak ada working orders, tak payah go flat, liquidate je lah. Kan, simple kan? Macam tu lah. So tengok button go flat tak ada. Tapi sekarang contoh saya buat working order. Saya buat TP, katakanlah saya sell limit dekat situ. Okay, sekarang saya dah ada working order. Okay, saya dah ada order working, bila saya tekan, ada go flat. Tak ada masalah. Okay. Tetapi kena ingat, siapa yang pakai liquidate ataupun go flat, pastikan you tengok balik position you. Sebab order liquidate dan go flat ini, sekiranya anda tak cukup margin, ada masalah. Kalau margin anda besar, kalau anda punya account punya balance besar, tak ada masalah. Tetapi kalau margin ngam-ngam, anda tekan go flat atau liquidate, kadang-kadang dia reject sebenarnya. So anda kena tengok balik position. Anda kena cancelkan dulu working orders ni, lepas tu baru anda liquidate. Baru dilepas. So make sure lah. Okay. Make sure check balik lah. Recheck lah, always lah. Recheck. Nak tengok, nak check pun bukan susah. Dekat atas ni ada ha. Order satu, position satu. Very simple. Nampak jelas. Okay. Yang ni kat mana nak tengok lah. Okay. Simple. Kita go flat balik. Dah tutup. Okay. Sekarang kita nak tunjuk macam mana chart dengan order lah. Okay. Kita buat satu lagi tab. Kita buat lagi satu tab and tip tab. Kita buat charting and trading. Okay, kat bawah ni ya. So, benda yang sama, kita masukkan hybrid order ni tadi. Lepas tu kita masukkan chart candle. Okay, letak kat sebelah dia lah. Bila letak kat sebelah dia, drag ke sebelah dia lah. Jangan side by side. Sebab kalau side by side macam ni, susah dia bagi dia nampak macam ni. Ini chart. Tu tarik ada punya ni. Okay, dia besar. So kat sini pun nak tambah lagi pun boleh tambah. Nak tambah candle lagi untuk mungkin 15 minit. Ataupun nak tambah soya. Anda nak buat atas bawah. Nak bagi nampak macam gini pun boleh. Tak ada masalah. Nak tengok 15 minit dengan 20 minit sekali pun tak ada masalah. Anda nak tengok dekat atas, dekat side by side kiri kanan pun tak ada masalah. Ikut terpulang. Tak ada masalah. Tapi saya suka lebih kurang macam inilah. Kemas. Okay, kalau saya nak tengok 60, saya tekan 60. Saya nak tengok 15, saya nak tengok 15. Saya nak besarkan lagi, saya besarkan dia. Okay. Senang. Okay. Saya nampak candle kecil, nak bagi nampak halus, saya drag macam ni. Saya nak tarik kiri kanan, nak tarik nak tengok lagi, saya drag macam ni. Tak ada masalah, senang. Simple. So saya nak kecilkan balik, saya kecilkan balik. Okay, katakanlah saya nak draw, saya ambil, saya draw je. Simple. Okay. Itu cara dia lah. Dan macam study ni, pulanglah anda nak masukkan indikator apa dan sebagainya. Dia just
apa ni lah, save, auto save, sebab semua dia akan simpan dalam server. So tak perlu risau, tak perlu. Boleh main lah kat sini. Nah, apa benda ni kan. Test lah satu-satu, tak susah pun. Tengok sendiri. Lepas tu candle, anda boleh pilih lah candle apa yang nak hack and IC ke dan sebagainya. Time frame apa. Continuation tak boleh eh. Dekat CQG you tak boleh pilih continuation. Tak boleh, tak, maknanya tak ada chart yang bersambung. Nak chart yang bersambung, link kepada trading view lah, tengok kat trading view. Tapi tak penting pun, kalau anda nak tengok yang tu semua, banyak je chart-chart free kat trading view. Kalau anda tak subscribe sekalipun, anda boleh tengok yang lama-lama punya data. Nak buat analisis yang macam tu tak ada masalah. Yang penting yang depan je. Okay. So lepas tu apa lagi? Kalau katakanlah chart ni nak tukar kat mana pula, kat bawah ni nampak. Nak tukar type dia apa, nak tukar, nak tukar ZLE, tukar ZLE. Right. Okay, katakan kat bawah ni pula nak tukar macam mana, dekat sini tak ada quotes pula. Anda nak tambah quotes nak buat untuk link yang macam saya tunjuk ke widget link tadi pun boleh. Tapi yang ni saya tak buat lah. Nak buat boleh je buat kat sebelah ni pun je. Tak ada masalah pun. Senang. Ambil list. New list je. Ambil ZLE, ambil ZLE. Okay dah. Okay. So link kan ni purple. Link ni purple. Okay. So nak tengok crude oil lah, klik crude oil lah, dah jadi crude oil. Tak perlu nak type kat sini ZLE lah apa lagi, senang. Okay, so simple. Okay. Okay, sekarang order. Nak menggunakan ni, order ni, saya suka pakai order ni, saya tak suka pakai order trade yang biasa tu. So nak menggunakan ni senang je sebenarnya. Kalau anda tengok sebelah kanan, warna merah, belah atas daripada line kelabu ni, sell lah maksudnya. Sell order. Ni orang yang queue sell. Kalau untuk crude oil dia ada banyak. Terlalu banyak. Unlimited. Tengok, nampak orang yang queue kat harga berapa-berapa dah sell. Kalau anda dah lost track, kat mana ni, kat mana di tengah ni? Tekan ni. Klik tu high private ni, tekan yang ni, dia akan pergi tengah. Nampak? Okay? Dia akan pergi tengah balik. So yang sebelah sini buy. Dia ada gerak-gerak ni nampak? Ada naik turun ni yang petak-petak atas tiga segi ni dia lah. Untuk apa ni? Untuk order ni tadi. Okay, dekat sini dia akan beritahu volume, net change berapa, nampak total volume berapa, nampak yang gerak-gerak tu, nampak. Okay, A tu ask, B tu bid. Okay. Yang gerak-gerak 86 apa semua tu volume dia lah. Okay, apa benda ni? Masalahnya orang tanya, apa benda ni? Apa ni? Pening ke? Sebenarnya simple lah. Okay, kalau anda pilih buy market, buy market, tak perlu tekan order pun, tak perlu tekan price pun, tak perlu pilih price pun. Buy lah. Okay, dah buy market kan. Okay, tutup lah. Ada satu buy. Anda nak sell market, sell lah. Tutup lah. Tadi buy ni sell, tutup. Habis cerita. Okay. Sekarang di mana anda nak menggunakan buy limit? Okay, sekarang katakanlah anda nak buy. Aku nak buy harga sekarang dekat sini, lebih kurang RM62.59. Aku rasa dia pergi RM62.25 nak buy limit kat sini. Bila anda klik je kat sini, button ni akan keluar. Tiga ni akan keluar. So yang hijau ni adalah limit, nampak limit day. Kalau anda nak tukar GTC, tukar GTC lah. Tak susah pun. GTC, good cancel. Okay, limit day. So pilih limit. Buy, crude oil, CLME, apa bla bla bla. Harga RM62.25 Q lah. So nampak ada tanda kat sini Q. Kat sini tak ada working orders. Tapi anda dah tahu, anda klik je lah balik dekat tab anda ni. Pergi je lah tengok working orders ada. Nampak ada. So tak pening lah. Maknanya tak serabut. Orang kata tak serabut. Dari dekat sini pun dia remark. Nampak? Ada stock, ada anda punya order limit tu. Anda nak tunggu buy kat sini. Okay. Lepas tu katakanlah anda nak buat stock loss. Okay, katakanlah buy tadi dekat sini. Stock loss 5 tick lebih kurang boleh lah kot. Buat macam tu. Tekan apa? Saya stop lah. Stop GTC lah. Okay. Jangan ambil sell limit. Boleh je kalau nak ambil sell limit. Dia kata anda salah lah. Dia kata price sekarang dekat harga atas lagi ni daripada ni. Anda nak sell limit buat apa, dia kata. Well below market price. Order akan dapat terus dekat market price ni, dia kata. Anda tahulah anda salah. So pilihlah sell stop. Dia akan jadi stop loss lah kat situ. Tapi ini order yang biasa. Order satu-satu. Boring. Tak best. Tak best. So saya cakap tu terang. Order ni, kalau siapa yang pakai CQG, tak pakai order je ni. Order ni boring. Okay. So, kita cancel balik.
Okay. So sekarang ni, kita nak pakai order apa? Katakanlah kita buy market. Okay, saya nak tunjuk OCO dulu. Katakan kita buy market, kita ada satu buy. Okay. OCO ni, bila field report ni keluar, sebenarnya kita boleh buat kat sini pun. Bracket. Pilih bracket. Target. Target profit, stop loss. Simple. Itulah OCO kita. Katakanlah berapa nak, TP nak 20. Stop loss nak 5. Okay lah. Place lah order. Katakanlah berapa nak tukar in term of price. TP berapa nak? 62.80. Stop loss nak berapa? 62.35. Place lah order. Nampak tak? TP dia, SL dia. On. So, order ni kalau kena, salah satu akan terus auto cancel. Tak ada masalah. Tak percaya. Okay, tak percaya, kita adjust sikit, dekat sikit. Bagi dia pergi 62.50. Sekejap. Ni, bagi. Pak, saya tarik, saya bagi dia pergi 62.9. Okay. Pak, kejap lagi kena ni, 62.49 ni. Dia akan hilang yang kuning kat atas ni. Bar yang kuning ni kat sini. 62.80. Dia akan hilang lah. Allah, tak kena pula dah. Lagi sikit ya. Okay, kena nampak. Terus hilang yang TP tadi. Okay, dia terus kena stop loss. So, itu OCO order. Ha, katakanlah anda terlupa. Alamak, fill order keluar, anda terpangkah. Alam, macam mana pula dah nak keluar, nak buat OCO. Nampak kat bawah ni OCO? Okay. Macam tu ya. Katakanlah. Alamak. Sekejap. Anda ada position balik tadi. Tak sempat nak adjust kat sini, stop loss ataupun bracket, anda terpangkah. Alamak, macam mana pula nak buat OCO? Tekan je OCO bawah ni, highlightkan dia. Okay, bila anda highlightkan, pilih TP, pilih SL anda. Pilih SL, katakanlah 6231. Top GTC, okay, dia akan ada keluar situ. Kat sini pun submit akan jadi satu. Pergi pula scroll ke atas, pilih TP. TP berapa? 6313, okay, cantik. Tekanlah limit GTC. Daily, nampak tak ada chain kat situ. So submit je lah, nampak. Bila submit dia keluar macam ni. OCO, place order. Dia pun jadi OCO, atas bawah. Bila pergi kat sini, macam mana anda nak tahu order anda OCO ke tak, nampak tak color ni sama. Dia macam ada link, ada change. Okay, bila anda tengok yang bawah ni, dia link dengan satu lagi. So senang, mudah. Okay, tapi order ni tak best lagi, ada lagi order lagi best. Okay, kita go flat dulu. OCO, order dia pakai margin normal, macam biasa. Okay, ada satu lagi order tapi dia ada satu kelemahan. Kita panggil order bracket. Okay, macam mana nak bracket order? OCO ni, dekat OCO ni kita tukar jadikan bracket. Bracket mode. Okay, bila kita tekan bracket mode, kita highlightkan dia juga macam OCO tadi. Nampak, bila anda highlightkan dia ada bracket. OCO, anda nak buat TP dengan SL dia. Tetapi kalau, apa nama? Kalau menggunakan apa nama bracket, anda buat entry TP dengan SL sekali. Okay, nampak tak benda-benda ni sekabut? Order-order ni yang dah masuk ni kan, kadang-kadang tak nampak candle. So dia kat sini, sorry, kat sini pergi sorry, mana sekejap order. Okay, so hilanglah dia kat situ. Tapi tak bestnya anda tak nampak SL dengan TP anda kat mana. Tapi kalau saya buat, saya buang lah. Okay. So sekarang saya kena tunjuk lah, sebab nak tunjukkan order tu kat mana. Okay, so sekarang saya pakai bracket. Katakanlah saya nak queue kat 6240. Saya pun queue by limit. Bila saya klik je by limit, dia akan keluar TP dengan SL.
set je lah TP dengan SL anda berapa. Set by tick pun boleh juga. Katakanlah ni 50. Ni 10. Okay, place order. Betul. Jadi pun QR kat sini, stop loss. Eh, sekejap. Tadi aku sell ke buy. Ah, sorry. Ni buy, buy, buy limit. Tak kena lagi. So, TP dengan SL dia tak keluar lagi. Kalau kita pergi tengok kat order, order working, hanya ada entry saja. TP dengan SL tak keluar sebab dia under park. Dia tak working lagi. Kita scroll down, nampak tak park. Dia parking je kat tepi. Disebabkan dia parking kat tepi, order tu tak, order entry kita tak match lagi, dia pakai dua margin. Kalau kita nak key in untuk satu crude oil, dia seolah-olah menggunakan dua margin. So kalau kata margin anda untuk crude oil cukup satu lot, jangan pakai order ni ya. Dia kena dua lot ni margin lah. Ha, tapi kalau anda nak key in dua lot pula order, pastikan anda ada empat lot ni margin lah. Macam tu lah. Kalau CPO tak ada masalah sangat sebab CPO dia ada day trade margin. So umpamanya macam anda trade dengan full marginnya lah. Tapi kalau foreign, untuk orang yang modal besar sudah pakai order ni. Tapi kalau tak, anda boleh buat SL je dulu, TP jangan buat lagi. Okay? Ataupun anda tunggu order anda match, anda buat OCO tadi. Buat fill alert. Dekat fill alert tadi pun boleh, tak ada masalah. Ha, yang tu order tu dia pakai satu je, tak ada masalah. Dia pakai satu je margin. Okay? So itu saja, senang simple. So katakanlah order ni match ya. Saya bawa baik kata. Okay, dia bagi dia match sikit. Yang park ni akan hilang, akan pergi dekat working. Nampak? Dia terus jadi working. So, orders ni tadi ni, yang ada entry ni dah jadi TP dengan SL. SL ni kita limit ni lah. TP ni STP lah. Okay? Macam tu je. Simple. Okay? Senang tak? Senang. Okay? So, guna, the best way is guna bracket lah. Okay? Kalau tak guna bracket sekalipun, guna order ni ya. Buat macam ni ya. Buat katakanlah ni tak boleh lah. Buat market ni tadi dah tutup kan. Katakanlah anda satu lagi cara, kalau susah nak buat OCO ataupun bracket, katakanlah anda dah masuk entry, dah kena, dah hit, katakanlah anda pakai buy limit sekalipun, aku orang yang laju betul lah. Oh ya, laju lah. Hai, pagi je lah. Ha, katakanlah nak match, kena buy limit order anda. So, buat kat sini lah, cara paling senang. Nak buat, kalau order tadi dah match, buat bracket je lah. Macam biasa, TP dengan SL. Lepas tu place order. Jangan risau, TP dengan SL ni dia OCO. Okay, very simple. Dan benda ni, cara nak key in dan sebagainya, sama dekat handphone. Cuma dekat handphone, kalau anda idle, anda kena refresh. Baru price tu dia akan jalan balik. Kalau tak dia akan idle kat situ, dia akan nanti anda kena refresh balik. Cara nak key in sama je dekat handphone. Nak tengok pun dekat handphone pun dia bagi tengok ni lah, order, order hooking, open position, purchase and sale, account summary. Yang saya susun ni pun lebih kurang sama macam handphone. Jadi anda kena select order ni, lepas tu anda tengok chart. Tu je. Okay, simple eh. Boleh eh, kalau agak-agak tak faham juga lagi nanti tanya saya. So insyaAllah itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.